الإسلام على خمس شهادتي أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. بني الإسلام على خمس شهادتي أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat yang dihormati dan dikasihi sekalian, baik adapun pada malam ini insyaallah kita menyambung pengajian kitab Nailul Autar, yaitu ke muka surat 1269 dalam bab tentang muntah dan celak. Kita masih lagi mencarikan bab kaum muslimin dan muslimat dan berkenaan dengan perkara-perkara yang membatalkan puasa, yang dimakruhkan dan yang disunatkan. Baik, tentang muntah dan celak. An Abi Hurairah anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man zara'ahu al-qayb falaysa alaihi qada'un wa man istaqa'a amdan falyaqdi rawul khamsah inan nasai. Dan dari Abi Hurairah, sungguh Nabi SAW bersabda, barang siapa yang dikalahkan oleh muntah, maka tidak ada qada atasnya. Tapi barang siapa yang muntah dengan sengaja, maka dia harus mengqadakannya. Ini satu dalil nak mengatakan muntah membatalkan puasa. Tetapi kaum muslimin dan muslim muntah dengan sengaja, sebagaimana disebut wa man istaqa'a amdan, barang siapa yang muntah itu dengan sengaja falyaqdi, entah qada. Tapi barang siapa yang dikalahkan dengan muntahnya, maksud dikalah dengan muntah tak sengaja lah kaum muslimin dan muslimat, tiba-tiba main pening loyo muntah, itu tidak membatalkan puasa. Baik. An Abdurrahman bin Nu'man bin Ma'bad bin Hauzah an abihi an jaddihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam amara bil ismit wal murawwahi inda an-nawm wa qala yattaqihi sa'im. Rawahu Abu Dawud wal Bukhari fi tarikhihi wa bi isnadi maqal qaribun qala Ibnu Ma'in Abdurrahman hadha dha'ifun wa qala Abu Hatim Ar-Razi wa Suduq. Dan dari Abdurrahman bin Nu'man bin Ma'bad bin Hauzah, dari ayahnya, dari datuknya, dari Nabi SAW, sesungguhnya Nabi SAW menyuruh bercelak dari ismit. Ismit ini satu daripada bahan celak lah. Di ismit ini wanita, dia sejuk, dia menyegarkan mata ketika tidur. Dan ia berkata, tapi hendaknya orang yang sedang berpuasa itu menjauhinya. Riwayat Abu Daud dan Bukhari dalam tarikhnya, dan dalam sanadnya masih ada pembicaraan. Ibnu Ma'in berkata Abdurrahman ini lemah, dan Abu Hatim Ar-Razi berkata dia adalah orang yang benar. Tapi kaum muslimin dan muslimat kan dalam masalah ini riwayat ini jadi khilaf di kalangan ahli ulama, dan kaum muslimin dan muslimat kan mengatakan riwayat ini lemah. Ada lemah. Walaupun disebut dalam riwayat Imam Bukhari dalam tarikh
Itu sebab kita jangan terkeliru dalam masalah ni. Kamus Imam Bukhari ni, Rawahul Bukhari, dalam kitab tarikh dia, dalam kitab mufradat dia, kitab tarikh, ada terdapat ada yang dhaifun. Tetapi kerana kitab Rawahul Bukhari dalam sahih dia, itu memang sahih. Baik. Jadi di sini kaum muslimin dan muslimat kalian nak menunjukkan bahawa celak adakah membatalkan puasa? Kalau ikut hadis ni dia membatalkanlah. Itu sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh menjadi celak pada Ramadan. Tetapi kaum muslimin dan muslimat kerana hadis ni dhaifun, tidak boleh jadikan hujah bercelak, tidak membatalkan puasa. Bahkan Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala pernah mengatakan juga dalam fatwa dalam kitab Majmu', mengatakan muslimin dan muslimat kalau masuklah iaitu air ataupun tititan air dalam mata tidak membatalkan puasa. Yang ada orang yang mengatakan kaum muslimin dan muslimat kalian memasukkan satu benda dalam rongga membatalkan puasa. Kata Imam Nawawi, rongga di situ masuk dia adalah mulut. Memasukkan suatu benda iaitu dalam rongga ni masuknya mulut. Di istilah dalam hadis mengatakan itu makan dan minum. Masuk di sini dah makan dan minum. Bila sebut makan dan minum, maka orang mengatakan masuk rongga di sini ada mulut. Adakah semua orang kaum muslim kuat telinga batal puasa? Adakah makan ikut telinga? Mana ada kaum muslim? Itu sebabnya kata Al-Imam Nawawi, itu semua farikun, qiyasun farik. Qiyasun farik ni adalah qiyas yang tak boleh diterima. Yang masuk rongga itu masuk mana itu masuk makan dan minum. Baik. Okey ya. Maka celak tidak membatalkan puasa kerana hadis ini adalah dhaifun. Saya berkata, perkataan barang siapa yang muntah dengan sengaja itu maksudnya mengeluarkan muntah itu dengan sengaja. Orang pandai-pandai dengan sengaja. Bagaimana kaum muslimin dan muslimat kalian, dia korek sendiri dan sebagainya. Gosok gigi muntah? Adakah gosok gigi itu muntah? Itu tidak sengaja. Tapi kalau gosok gigi korek itu sengaja. Tapi segala gosok gigi gitu tiba-tiba shock kat mana kaum muslimin dan muslimat termuntah, itu tidak sengaja. Maksudnya sengaja itu boleh diketahui oleh seseorang. Tapi kalau dia orang faham kata kalau dia rajak sungguh kaum muslimin dan muslimat, itu batal lah. Itu sebab bagi orang puasa kena ingat juga, kalau dia berkomor pun Nabi melarang Nabi melarang al-maradu wal-intinsyab biduni mubalaghah. Maksudnya bagi orang puasa kaum muslim kalau dia berkomor dan masuk air hidung biduni mubalaghah, jangan berlebihan. Kalau berlebihan boleh batalkan puasa. Kan? Kalau gosok gigi, komor gitulah. Tapi kalau gosok begitu kaum muslim dan muslimat itu boleh membatalkan puasa. Itu sudah berlebihan. Kalau dia basuh gitu ya, jangan korok tu ya. Itu tidak boleh, itu kaum muslim dan muslimat. Hadis ini menunjukkan bahawa orang yang muntah dengan tidak sengaja tidak batal puasanya dan tidak wajib mengqada. Tapi bagi orang yang sengaja muntah maka batal puasanya dan dia wajib mengqadakan. Iaitu pendapat menjadi ada khilaf di kalangan ahli ulama. Ibnu Muzim meriwayatkan syar'i ijma' bahawa muntah dengan sengaja itu membatalkan puasa. Itu senang ya. Perkataan tapi hendaknya orang yang sedang berpuasa itu menjauhinya. Jadi celak celak. Saya berkata Ibnu Shibrimah dan Ibnu Abi Laila menjadikan hadis ini sebagai dalil bahawa bercelak itu bisa merosakkan puasa. Tapi pendapat ini ditentang oleh ulama-ulama Ahlul Bait. Ahlul Bait ini buat catatan, Syiah Zaidiyah. Ini istilah Imam Syukani. Sebab Imam Syukani dia adalah Syiah.
Tapi dia Syiah Zaidiyah, bukan Syiah sesat. Maka dia bukan ahli baik. Buat catatan, ahli baik di sini adalah Syiah Zaidiyah. Para ahli fiqh dan lainnya, di mana mereka mengatakan semua celak tidak merosakkan puasa. Mereka menjawab pendapat yang mengatakan masalah itu bahawa hadis tersebut lemah, yang tak layak dijadikan dalil. Baik, ada alasan. Tapi tengok, nanti masih tak baca Ustaz Bukhari tu. Itu Bukhari dalam tarikh dia, bukan dalam sahihnya. Selanjutnya Syarih berkata, alasan yang dibawa jumhur untuk menunjukkan bahawa celak itu tidak merosakkan puasa ialah hadis Nabi SAW diriwayatkan Ibnu Majah dari Aisyah radhiyallahu anha yang mengatakan, inna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam iktahala fi Ramadan wa huwa shaim. Baik. Artis Nabi SAW pernah bercelak di bulan Ramadan padahal dia sedang berpuasa. Tapi walau bagaimanapun kaum muslimin dan muslimah kalian, hari ini juga ada berselisih. Tapi dalam sanadnya ada seorang bernama Baqiyah dari Az-Zubaydi, dari Isa, dari Urqa. Kata mereka, Baqiyah Az-Zubaydi ini ada lemah. Walaupun hadis ini ialah Nabi SAW iktala fi Ramadan wa wasaib, maka itu juga dilemah oleh kaum muslimin dan muslimat ulama oleh hadis itu. Dilemahkan oleh ahli ulama tentang hadis itu. Tetapi sudah menjadi kaum muslimin dan muslimat kalian memang celak tidak membatalkan puasa. Selanjutnya Syarih berkata pula, zahirnya betul apa yang dikatakan oleh jumhur kerana kembali kepada hukum asal. Jadi dikatakan bara'atul asliyah, yang statusnya ialah mubah, itu harus, tidak bisa berubah melainkan dengan dalil. Sedang dalam bab ini tidak ada dalil yang patut untuk mengubah status hukum tersebut, dan lebih lagi hadis itu sendiri memperkuatkannya. Jadi kaum muslimin dan muslimat kalian, kalau kita nak kata benda itu batal, kena ada hadis, kena ada dalil yang kuat, betul. Tapi permasalahannya bila dalil itu lemah, kaum muslimin kita kembali kepada bara'atul asliyah. Apa bara'atul asliyah? Kita kembali kepada yang asal. Yang asal kaum hukumnya celak adalah harus. Pakai celaknya adalah harus. Bahkan kaum muslimin dan muslimat akan bahkan sunat. Kalau mengatakan batal, kena ada dalil kata batal, baru kata batal. Tapi dalil kata batal itu adalah lemah. Itu sebabnya hukum dia adalah harus. Dan boleh dimasuk dalam bab, Al-Imam Nawawi masuk dalam bab kitab majmu' dia, bab ma yubahu lisa'in fir'aun. Dia itu apa yang harus bagi seorang yang saim, yang berpuasa, berbuat di bulan Ramadan. Di antara bercelak. Seandainya dapat dipergunakan hadis yang menerangkan tentang suatu yang membatalkan puasa dengan memasukkan suatu itu untuk jadikan alasan bagi soal ini, maka bercelaknya Nabi SAW itu adalah sebagai taksis pengecualian. Kalau orang kaum muslimin dan muslimat kalian memasukkan suatu alasan bercelak itu batal, kaum muslimin dengan memasukkan suatu benda dan rongga, kalau itulah maksudnya, maka itu adalah satu kecualian. Itu adalah satu, dia kata maka bercelaknya Nabi SAW itu adalah sebagai taksis pengecualian untuk Nabi saja. Tapi pendapat itu tidak kena kaum muslimin dan muslimat. Jadi kita cerita dah, yang dikatakan masuk rongga itu bukannya rongga yang itu, tapi adalah makan dan minum sudah tentu dahulu. Begitu juga seandainya hadis dalam bab ini bisa dipakai, maka perintah untuk menjadi celak itu ialah celak yang harum. Kerana yang menyegarkan itu ialah celak yang berbau harum, bukan yang tidak berbau harum. Selesai. Kalau sekiranya kaum muslimin dan muslimat, kalau betul larangan menjauhkan itu sebab takut celak itu berharum, ini menyegarkan orang berpuasa. Ini cuma andaian kaum muslimin, pendapat ulama bagi masuk hadis. Tapi kita bicarakan hadis itu dhaif.
Ibnu Taymiyah berkata dalam kitab Ikhtiyarat, orang yang sedang berpuasa tidak batal lantaran makan celak menggunakan obat semprot. Obat semprot pun. Ini bahasa apa ni? Ubat angin bukan sakit perut, isyarat. Ubat angin. Kalau sesuatu yang masuk ke lubang kencing, berubahnya orang yang sakit, raban dan menceret. Demikian menurut pendapat sebagian ahli ilmu. Dia tidak membatalkan puasa dalam bab itu. Itu sebabnya kaum muslimin dan muslimat kalian, itu Imam Natiyah kata lantaran pakai celak menggunakan ubat, kaum muslimin ubat angin, kerana sesuatu yang masuk dalam lubang kencing itu tidak membatalkan puasa. Dia awak masa apa ni? Itu sebabnya ada sisi fatwa. Apakah hukum orang yang pakai helm? Orang yang lelah kan? Dia kena dia. Batal tak? Ada hukum mana kaum muslimin? Pasal mulut. Kalau kalau bab mengenyang kaum muslimin dan muslimat kalian, kita ambil surah nasi telah tak kenyang. Betul. Okey. Ataupun masuk dengan surah dah tidak kenyang. Hukum ni tidak, hukum dia adalah batal. Masih Muhammad Shalih Utsaimin dalam pertua dia, kaum muslimin, dia kata batal. Kerana dia ikut mulut, satu benda ikut mulut. Itu dia kata batal. Dalam pertua dia kena ada pula. Tapi kalau dia tak pakai lebih mudarat kan? Baik. Orang macam ni kaum muslimin dan muslimat kalian, ya, orang penyakit lelah ni saya faham lah. Dia tidak boleh terlalu kenyang dan dia tidak boleh terlalu lapar. Bila dia terlalu kenyang, dia makin lelah juga. Bila dia terlalu lapar, kaum muslimin dan muslimat dia makin lelah juga. Dalam permasalahan ini, adakah dia termasuk dalam bab fa'in kana minkum maridan aw ala safarin fa'idatun min ayamin ukhra? Dalam masalah ini kaum muslimin, pendapat yang rajih, dia puasa dulu. Dia puasa dulu. Kalau dia puasa tak gagah, terpaksa pakai helm, okey. Kaum muslimin dan muslimat kalian tunggu hari lain. Kalau misalnya begitulah tabiatnya, maka dia tak ada puasa juga, maka bagi fidyah saja bagi dia termasuk pula orang yang sakit. Tapi jika puasa dulu takut hari itu kamu sebabnya, kamu kadang-kadang tidak kena penyakit apa-apa. Yang mana tak mampu tu baru berfidyah. Baik masuk rumah. Wallahu tolong ciptalah sikit. Kok boleh masuk kok telinga lah. Itu sebab ada pendapat ulama lain, jangan masuk ke mulut. Kok ada cipta ikut telinga atau ikut beneran. Dia mesti berlumut pasal Dia masuk tekak lah. terus ke Dia tekak dia masuk tekak. Atau cinta ubat dam lalu kok punggung. belum dicipta. Belum cipta lagi. Saya tahu dia mana tetap cipta lagi. Muslimat dia. Kan boleh dipikir Kalau hidup Sama. Ikut hidung ada batal. Jauh mulut sama. Sebab dalam permasalahan hidung mulut tak sama. Hidung dapat mulut kau makan. Cuma dalam masalah tu kaum muslimin dan muslimat kalian, cuma dalam hadis sebut, iaitu kalau berlebihan istinsyaq, berlebihan memasukkan dia hidung sebab tekak dia batal. Maka begitulah pula sebaliknya. tak buat mata tu dia sampai tekak. Baik, dalam masalah itu ini skru dia dah los. Dan dia kaum muslimin dan muslimat kalian itu di mata itu dari khususnya. Sebab ini dia lazim. Baik. Apa ya?
Bab makan atau minum kerana lupa. Bab makan atau minum kerana lupa. Kita baca ini sama tahu belakang ni. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nasiya wa huwa sha'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma atama Allah wa saqahu. Rojamaah wa nasai illa nasai. Dari Abi Hurairah berkata, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa lupa pada dia sedang berpuasa, lalu dia makan atau minum, maka nak menurunkan puasanya, kerana sesungguhnya dia diberi makan dan minum oleh Allah Ta'ala. Hanya memberi makan semua sebab lupa. Baik, payah nak jumpa lah, tapi cuma hukum dia kata ni. Wa bil lafzi idza akala as-sha'imu nasiyan aw shariba nasiyan fa inna ma huwa rizqun saqahu Allah ilaihi wa la qada'a alaihi. Rawahu Qurni wa qala isnadu sahih. Dalam satu lafaz dikatakan, apabila seorang yang sedang berpuasa itu makan kerana lupa atau minum kerana lupa, maka semua dia adalah rezeki yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepadanya dan tidak ada qada atasnya. Riwayat Daraqutni dan ia berkata sanadnya sahih. Kalau tak sahih pun tidak sahih, sebab disokong dengan hadis yang lain. Wa fil lafzi man afṭara yawman min Ramadan nasiyan fala qada' alaihi wala kafara. Qala Daraqutni taqarrada bi Ibnu Marzuq wa wasiqatun al-Ansari. Dalam apa dikatakan barang siapa berbuka satu hari di bulan Ramadan kerana lupa, maka tidak ada qada atasnya dan tidak ada kafarah baginya. Riwayat Daraqutni, Ibnu Marzuq menyendiri dengan hadis ini dan dia adalah kepercayaan di kalangan orang Ansar. Ya, hadis ini sahih lah, kaum muslimin dan muslimat. Tapi ada satu bab dalam hadis. Barang siapa yang berbuka dengan Ramadan dengan sengaja, kaum muslimin dan muslimat lah. Dalam satu arti lain, kaum muslimin, orang yang berbuka tak puasa pada Ramadan satu hari, kamu kalau dia qada sepanjang hidup dia pun tidak boleh nak apa satu hari yang dia tinggalkan. Dia tinggal satu hari bulan Ramadan, dia buka dengan sengaja atau tak puasa. Kalau dia nak qada ganti satu hari itu, kalau dia qada sepanjang hidup dia tidak mengganti. Nak kata dosa tak susah. Okey ya. Tapi syariat dia, syariat kena ganti ya. Kalau diikut segi hadis yang kaum muslimin dan muslimat lah, kalau dia tinggal sehari ya, lepas tu dia dah puasa dah, pun tak boleh nak cover tentang dia tinggal itu. Cuma syariat kaum muslimin mengatakan dia wajib juga qada sah. Tapi ancaman hadis macam saya berkata, yang pendapat seperti Zairah ini ialah jumhur. Mereka kata barang siapa makan kerana lupa maka puasa tidak sah dan tidak wajib mengqadhakan maupun membayar kafarah. Itu menjelaskan. Itu yang pada yang pada wajib. Itu senang ya. Saya ringkaskan. Bab menjaga diri dari mengumpat perbuatan sia-sia dan apa yang diharukan dan dikatakan bila dimaki. Memanglah lapor ni nak marah orang dah tu. Baik. Ini bab bukan batal puasa. Bab membatalkan pahala puasa. Puasa dia sah, tapi dapat zero. Maksud tak ada pahala langsung. Membatalkan pahala puasa. An Abi Hurairah an-Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana yawmu sawmi ahadikum idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth yawma idzin wala yashab fa in syatamahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sha'ib walladhi nafsu Muhammadin biyadi la khalubun fa min sa'in
atyabu indallahi min rihil misk wa lis-sha'im farhatani yaquma idza aftara fariha bi fitrihi wa idza laqiya rabbahu fariha bi sawmi. Rahmat Bukhari wa Muslim. Hari ini banyak cerita perkara nak dibicarakan. Dari Abi Hurairah, Nabi SAW bersabda, bila salah seorang di antara kamu sedang berpuasa, maka janganlah beromong kotor. Yang ini maksudnya ialah pada yarpus. Jangan yarpus ni kaum muslimin, jangan maksudnya ngumpat, mengata, menipu, dusta kalau dia berdua dalam keadaan berpuasa lagi berat. Baik. Pada waktu itu, dan jangan pula bersuara keras, wala yashab. Baik, dan seterusnya. Dan jika dia dicaci oleh seorang atau diajak bertengkar, maka katakanlah sesungguhnya aku seorang yang sedang berpuasa. Bila orang bertengkar-tengkar, kata lari, aku berpuasa. Atau berorang maki, katakan aku berpuasa. Demi zat yang diri Muhammad berada dalam kekuasaannya, sesungguhnya bau mulut orang yang sedang berpuasa itu lebih harum di depan Allah Ta'ala daripada bau di minyak kasturi di sisi Allah. Isi manusia dah. Dan orang yang berpuasa itu mempunyai dua kegembiraan, yang gembira dengan dua kegembiraan tersebut, iaitu bila berbuka. Hati memang itu memang gembira. Oh, macam ni. Dan gembira lantaran bukanya itu, dan bila bertemu dengan Tuhannya nanti dia gembira lantaran puasanya. Orang puasa ni pertama dia nak buka itu yang kita dapat nikmat dunia. Yang kedua bila dia menghadap dengan Tuhannya, kaum muslimin dan muslimat Allah dia gembira sebab Allah Ta'ala suka bercakap dengan orang yang berpuasa. Tuhan nak cakap dengan dia. Ingat tak dalam satu kisah, kalau kita buka dalam surah Al-A'raf, surah Al-A'raf ada terang kaum muslimin dan muslimat yang surah Baqarah ada tapi tidak. Surah Al-A'raf dan surah Baqarah, kan ingat tak bahawa Nabi Musa tinggalkan kaum dia berkata 30 hari ya. Nabi Musa kata 30 hari. Kaum muslimin dan muslimat, tiba-tiba kaum muslimin untuk menerima kitab syariat, untuk menerima syariat kitab Taurat, maka serah pada saudara dia Harun, kaum muslimin, untuk jaga kaumnya, kerana aku nak pergi 30 hari terima kitab. Maka dalam 30 hari itu Allah Ta'ala suruh Nabi Musa berpuasa, kerana Allah Ta'ala suka bercakap dengan Nabi Musa dalam keadaan berpuasa. Maka bila sampai 30 hari kaum muslimin dan muslimat, Nabi Musa berbuka puasa dengan dia makankan pohon-pohon kayu. Kemudian ini kata ulama tafsir ni, untuk bersihkan mulut dia, kerana tak nak busuk kepada berpuasa. Itu yang kaum muslimin dan muslimat Allah Ta'ala tambah lagi di 10 hari. Allah Ta'ala nak Musa cakap dengan dia, yang disebut dalam Quran wa kallama Allah Musa taklima, dalam keadaan berpuasa. Tambahlah 10 hari, jadi 40 hari ya. Itu dia. Itu sebab kaum dia kata Nabi Musa nipu, kata 30 hari, dia jadi 40 hari juga. Jadi itu sebabnya kamu tengok tepat dalam hadis bahawa orang berpuasa ni kaum muslimin dan muslimat iaitu Allah jadi gembira dia bercakap depan Allah, kerana Allah Ta'ala suka bercakap dengan orang berpuasa. Baik. Yang kedua, kaum muslimin orang puasa ni dia ada pintu VIP dia. Orang masuk surga ada pintu yang Allah, dan orang yang masuk surga ni yang berpuasa ada khas pintu untuk dia. Dia katakan babur rayyan. Baik. Dan seterusnya. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam yada' qawla dzur wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa syarabahu. Rawal jamaah illa Musliman wa Nasai. Dari Abi Hurairah berkata, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa tidak meninggalkan omongan kotor, kalau zur ni kaum muslim dah dusta, menipu, mengumpat, mengata, caci maki, dan perbuatan dosa,
maka Allah tidak lagi mengunturkan dia dalam meninggalkan makanan dan minum. Bagi Allah Ta'ala, bermaksud di sini ialah kaum muslimin dan muslimat, bagi Allah Ta'ala tidak membuntuhkan dia meninggalkan makan dan minum. Bermaksud kerana makan minum dah apa? Ini ancaman. Ancaman. Jangan faham pula, aku dah maki orang banyak sangat hari ni. Allah Ta'ala, Nabi kata, Allah Ta'ala dah makan, biar aku buka puasa sudah. Jangan macam tu. Bermaksud di sini adalah satu ancaman yang Allah Ta'ala kata, orang yang buat demikian, aku tak membuntuhkan dia daripada makan dan minum. Bermaksud ialah kaum muslimin dan muslimat kelak, Allah tidak lagi membuntuhkan dia. Maksudnya tidak, maksudnya di dalam meninggalkan makan dan minum. Bermaksudnya arahan kita berpuasa meninggalkan makan dan minum. Bagi Allah Ta'ala macam ni, kalau dia ibarat kaum muslim makan minum pun macam puasa tak diguna. Maksud tidak ada tak ada ganjaran. Maka di sini ada ulama mengatakan, iaitu bapak puasa tidak batal, cuma tak ada pahala. Dapat laporan ke lah. Syarah berkata, yang dimasukkan kata rafas di sini ialah fala yarfus, omong kotor, dan kadang-kadang terpakai juga untuk arti jima dengan segala mukadimahnya. Beromong-omong yang kotor itu bersama perempuan ataupun omong kotor secara mutlak. Dia ada, kalau ikut pendapat ada ulama kaum muslimin dan muslimat pelan, omong kotor ni, al-rafas ini termasuklah kaum muslimin dan muslimat pelan omong kotor, dan kadang terpakai juga dengan arti jima. Arti jima masuk dia dengan segala mukadimahnya. Beromong-omong kotor itu bersama perempuan, omong kotor ataupun secara mutlak. Maksudnya kaum muslimin dan muslimat lebih kita tarik dari pendapat ini ialah walaupun segi maknanya luas, wala yarfas ni, tapi segi makna yang tepatnya yarfas ni adalah dusta, maki, hamun, orang, mumpak, mengati, itu rafas. Yang ada pun masalah arti jima' ni, dia adalah kaum muslimin, makna dia sudah bahasa dalam mukadimah. Tapi ada pendapat satu kaum muslimin susah nak jawab. Susah nak jawab. Tapi sekarang pengajian bolehlah. Tapi tempat lain tak berani nak buat cerita. Tapi YouTube ada yang dia cerita ni. Pendapat Syekh Nasir Al-Albani, dia kata kaum muslimin dan muslimat kalian, dia keluar air mani, dia tak puasa. Yang batal ke puasa adalah jima. Boleh faham? Yang batal ke puasa adalah jima. Tapi kalau keluar air mani, adakah tak batal ke puasa? Tak ada. Dan itu sebabnya kalau orang tu kaum muslimin dan muslimat kelak, tapi jangan buatlah kita bincang ya lah, kaum muslimin dan muslimat kita bincang. Daya mak surah mati lah. Betul kaum muslimin. Ini bincang. Kenapa? Susah nak dapat kaum muslimin. Syekh Nasir Al-Albani kata tidak ada. Bermaksudnya kalau sekiranya nak cakap kalimah yang sikit tapi tidak kotor ya. Kalau dia gauli isteri dia siapa mengeluarkan air mani, kaum muslimin dan muslimat, ataupun arti kata romin akan isterinya bersama mengeluarkan air mani, kalau selagi tidak dikatakan jima, keluar air mani sekali tidak batalkan puasa. Tetapi fatwa di kalangan ulama-ulama Saudi, di antara Syekh Muhammad Shalih Utsaimin, Syekh bin Baz mengatakan bahawa semuanya yang dimasuk kalau amal itu, itulah yang dimasukkan jima' dan mukadimahnya. Bagi pendapat ini, dia mengatakan batal puasa. Batal puasa. Jadi walaupun kaum muslimin tidak ada hadis yang nak menerangkan kalau air mani itu batalkan puasa, tetapi permasalahan kaum muslimin dan muslimat kelak itu dimasukkan, iaitu mukadimatu jima'. Mukadimatu jima', maksud jima' lah, itu batal puasa. Kata kesan ini itu dalil tidak kuat. Itu cuma pendapat fuqaha saja. Baik. Mana pendapat kuat? Boleh saya. Habis. Itu pendapat ketiga. Ada pendapat ketiga kata boleh terai. Na'udzubillah. Baik.
40 hari yang pertama 40 hari. Okey, itu kira ulama kan. Kalau kita ada yang macam tu, kaum muslimin pembincang ilmu, kaum muslimin yang berbincang ilmu. Dan saya kaum muslimin bila tanya, ramai juga tanya doktor-doktor, dan masalah dia kata itu pendapat yang janggal. Tapi saya katakan pendapat yang janggal tu orang tolak pendapat lagi. Tak ada siapa boleh tolak pendapat ni pun. Dia faham tu? Jadi dalam masalah tu kaum muslimin dia khilaf ulama, maka kaum muslimin muslimat dan kesabilu ihtiyat dalam berjaga-jaga. Ia juga berkata, adapun kata-kata sungguh aku sedang berpuasa, maksudnya masih disisihkan. Apakah omongan itu langsung diucap pada orang yang mencaci tadi ataupun kata-kata itu diucap dalam hati? Dalam syarah Muhadzab dikatakan keduanya adalah baik, tapi dia lebih hebat bila ucapkan dengan lidah. Macam kalau orang maki-maki hamun berteka-teka, nak ucap dalam hati ke aku berpuasa terakhir, atau nak kata kepada orang yang mencaci itu aku berpuasa. Maka dalam syarah Muhadzab dua-dua boleh pakai, tetapi yang lebih pas, lebih eloknya cakap dengan lidah aku berpuasa. Okey, perkataan Allah tidak lagi membutuhkan. Ibnu Hajar berkata dalam Fathul Bari, ini tidak bisa dipaham bahawa Allah membutuhkan, sebab Allah sama sekali tidak membutuhkan apa-apa. Tapi dimasukkan kata ini, Allah tidak menghendaki puasa orang tersebut. Lebih itu. Jadi maksudnya Allah Ta'ala tidak membutuhkan dia makan dan minum. Sedangkan kalau kita baca tauhid, mana Allah Ta'ala memerlukan makhluk, betul tak? Tapi sudah tentulah makna di sini Allah Ta'ala tidak menghendaki puasa orang tersebut. Maksudnya puasa dia adalah kosong. Saya berkata hal ini menunjukkan bahawa perbuatan tersebut bisa mengurangi pahala puasa ataupun membatalkan pahala puasa. Habis dah. Habis satu lagi. Mesti kita boleh buat lah. Bab orang yang sedang berpuasa berkumur-kumur atau mandi kerana kepanasan. Al-Umar qala ashastu yauman faqabaltu wa ana sha'im. Fa'ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqultu salatu al-yawma amran 'aziman qabaltu wa ana sha'im. Faqala sallallahu alaihi wasallam ara'aita law tamarta bima'in wa anta sha'im qultu la ba'sa bidzalika. Faqala sallallahu fatima rawla Ahmad Abu Dawud. Tapi hal ini dia dikhilaf ulama. Sebagian ulama mengatakan hal ini mungkar, tetapi Imam Ibn Huzaimah kaum muslimin dan Muslim mengatakan hal ini sahih. Dan Umar berkata, pada satu hari aku pernah gairah kepada istriku, lalu aku menciumnya pada aku sedang berpuasa. Lalu aku datang ke tempat Nabi SAW, kemudian aku bertanya, hari ini aku berbuat sesuatu yang amat besar, itu aku mencium istriku padahal aku sedang berpuasa. Lalu Rasulullah menjawab, bagaimana gerangan penampakmu jika seandainya engkau berkumur dengan air padahal engkau sedang berpuasa? Aku menjawab, tidak, mengapa? Yang demikian itu, maka bertanya pula Rasulullah, mengapa begitu? Maksudnya lah, cium isteri ini ibarat berkumur-kumur di bulan Ramadan. Maksudnya apa dia? Maksud tak batal. Tak batal, orang tahu dah. Maksudnya lagi, yang kena kemas. Benda tu harus, tundaknya. Dia benda tu boleh buat. Benda tu harus. Banyak silap malam. Tak makan malam lagi tu. Maksudnya, benda tu harus. Kan berkumur dalam Ramadan adalah harus. Kata Nabi, Fatimah, begitu jugalah dengan jima ada itu maksudnya cium itu adalah harus. Tapi kena ingat kaum muslimin dan muslimat, ada pun Nabi SAW mencium istrinya dan juga minta maaf cakap kamu menyedut lidah Aisyah, tapi hadis itu adalah hadis tidak sahih. Demam tu ada tidak sahih. Ramai kemukakan hadis ini kaum muslimin, tapi jelas kata Ibnu Qayyim hadis itu tidak sahih. Apa itu?
Aqra' bin Abdurrahman an rajulin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ara'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasubbu al-ma' ala ra'si min al-har wa huwa sha'imun, rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Daripada Abi Bakar bin Abdurrahman, dari seorang sahabat Nabi SAW, dia berkata, aku pernah melihat Nabi SAW menuangkan air di atas kepalanya kerana panas matahari padahal dia sedang berpuasa. Maksudnya tidak batal puasa lah, nampak itu. Atau kaum muslimin dan muslim orang mandi, tak ada masalah. Badan panas tak ada masalah dalam hal itu. Kata orang, ustaz, mandi ini dia makruh. Mandi dekat maghrib makruh, betul tak? Dia tak ada dengan makruh. Kamu muslim. Kalau orang balik kerja dekat maghrib tak ada masalah dalam hal itu, kena harus. Yang makruh lepas tu maghrib itu harus. Itu makruh. Penjelasan, saya berkata asas, maksudnya asas tu artinya senang, ringan dan bergairah. Itu kata ya, aku puasa bergairah dengan isteri aku, kata Ibn Umar. Bukan ada satu riwayat kaum muslimin dan muslimat kan, satu riwayat ya, bila Ibn Umar ni cerita semua hadis dah. Jangan kita merasa benda tu negatif, tapi benda dia hukum. Pernah kaum muslimin dan muslimat kan, iaitu Ibn Umar dia berbuka dengan jima kan. Allah buat selalu. Tapi jangan faham negatif, betul. Dia nak faham sampai itu cerita baru hukum. Itu dia. Habis. Orang lain kita sensitif sangat buat. Perkataan, bagaimana gerangan pendapatmu seandainya engkau berkumur-kumur, memberi isyarat betapa indahnya perumpamaan ini, iaitu kumur-kumur tidak membatalkan puasa, padahal dia itu mukadimahnya minum dan puncinya adalah minum. Maka begitu jugalah halnya mencium, tidak juga membatalkan puasa. Allah pandang. Ya Allah, sana dan kita. Baik. Kedekati pun maksudnya ialah dia itu bisa menarik untuk melakukan persetubuhan dan pergaulan. Seperti kita kumur-kumur boleh menarik pada makan dan minum. Betul. Minum. Begitu juga cium ni boleh menarikkan, mendekati kepada kaum muslimin dan persetubuhan dan persetubuhan. Tapi dalam masalah mencium ini masih terdapat khilaf di kalangan ahli ulama yang akan disebutkan nanti. Nanti ada orang kata boleh, hukum dia harus, tapi bagi orang yang tahan nafsunya. Itu dia. Dan ada pula mengatakan makruh kepada orang muda, tidak makruh bagi orang tua. Ada juga dapat tu. Tak biasa. Gitu. Tapi nanti dulu, itu pendapat itu adalah lemah. Ada juga lemah kaum muslim. Kenapa cepat sangat suka? Aku dah terhabis lagi kaum muslim dan muslimat. Itu ada itu lemah. Sebagaimana kata Ibn Umar mendengar Nabi SAW, makruh bagi orang yang muda, tapi tidak bagi orang tua. Tapi pendapat itu ada lemah. Ada itu adalah lemah. Yang pentingnya ialah kaum muslimin, dia harus bagi siapa yang boleh menahan akan nafsunya. Tidak ketua dan muda. Perkataan menuangkan air di atas kepalanya mengundurkan bau orang yang sedang berpuasa, boleh menghilangkan panas dan menuangkan air pada bagian tubuhnya atau ke seluruh tubuhnya. Kalau puasa tak tahan sangat boleh, tak ada masalah dalam bau itu. Hukumnya adalah harus. Tak pula kita ulang kaji pelajaran ini. Dan insyaAllah mencium itu rosak bagi orang yang sedang berpuasa, kecuali bila dia khawatir. InsyaAllah. Subhanallah. Ada perbincangan? Berenang. Boleh, harus. Orang tu sedang makan kerana terlupa di bulan puasa. Saya nampak ni tak terlupa dia, selepas dia kenyang makan. Kena tukar gaduh. Tukar gaduh. Tuan sedang beri dia makan. Itu nak tukar gaduh. Subhanallah.
Assalamualaikum.